udah. Eh, sekarang gua video. Finally. Yeah. Tim aku. Timpor. Titan. Tim apa nih? Tim apa nih? Timpor, timpor. Oke, oke, oke. Lepas ni mesti dah tak nak pegang tali lagi kan? Menyumpah. Nak jadi apa? Nampak botol air pun mesti nak muntah kan? Nanti jangan tunjuk video kat orang. Kesian lagi. Boleh sat aku ah. Saya tak risau lama tadi siapa-siapa lah. Betul, tapi gemuk tu mesti kena sekarang. Puas. Jom balik. Hey, bye. Okay. Peace. Jangan kaki ya. Oh, jangan kaki kita nanti.